Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Dan selamat sejahtera okay, Kita berjumpa lagi dalam video kita yang Tak silap cikgu, yang ketiga eh. Yang ketiga ke keempat okay, uh, Untuk tajuk kita yang seterusnya eh, Masih lagi kita dalam tajuk Ransangan dan gerak balas dalam manusia Iaitu kita kita sentuh tentang deria dalam manusia Iaitu ada ada lima deria Kita dah pergi kepada mata dan juga telinga tu. So hari ni cikgu akan selesaikan ya. yang lagi tiga iaitu hidung. Uh, kemudian kita ada uh, lidah dan juga kita ada kita punya kulit. Okay, so yang tiga lagi ni uh, dia lebih dia lebih simple, lebih ringkas. Tak, tidak seperti yang dua sebelum ni lebih banyak lagi dia punya struktur, lebih banyak dia punya bahagian-bahagian yang perlu awak ingat dan juga hafal. Okay, uh, untuk hidung ya. So awak tahulah kita ada uh, hidung ni dia punya bahagian dia yang pertama kita ada lubang hidung ya lubang hidung ni hidung kita lah ni bahagian luaran dia rongga hidung rongga ni maksudnya dia punya ada lubang kemudian kita ada rongga yang pertama lubang yang kedua kita ada rongga hidung rongga ni ada boleh di dia, dia ada ruang lah rongga ni macam terowong lah macam ada ruang di bahagian tengah tu okey Kemudian kita ada sel deria Uh, bau ataupun kita panggil sebagai reseptor bau ha, di sini ada reseptor lah sel-sel yang boleh mengesan bau ataupun kita panggil dia sebagai reseptor bau ok ha, dalam reseptor bau tu adalah dia punya struktur dia yang lain tu yang di sebelah sini ya ha, yang cikgu bulatkan tu tu reseptor bau dia dia punya sel-sel dia sel bau tu sel yang boleh mengesan bau kemudian ada mukus ha, mukus ni kita punya uh, hingus lah Ha, kita punya mukus kan mukus tu hingus kita okay? yang boleh mengesan bau tu okey kemudian kita ada yang tak dinyatakan kat sini kita ada bulu hidung ah ha, kita panggil sebagai bulu hidung roma bulu roma adalah hidung tu bulu roma adalah hidung tu ada orang disuka tarik-tarik-tarik bulu hidung ni kan padahalnya dia tak tahu bulu hidung ni juga memainkan peranan penting ya ha, bulu hidung tu digunakan untuk menapis habuk-habuk yang masuk dalam kita punya hidung ha, Sebab itu yang dia jadi awak punya tai hidung tu ha, Ni dalam bahasa dia lah kan ha, So Dia menapis segala kotoran yang masuk dalam hidung kita Jadi jangan buang bulu hidung ya. Bulu hidung tu penting ha, Jangan nak nak hilangkan ataupun nak cukur dan sebagainya Tak boleh okay, So bulu hidung amat penting Dan juga sebab tu kita tak bernafas melalui mulut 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 dia tak dia tapisan ya. Ha, boleh juga kita nak bernafas melalui mulut sebab dia punya rongga tu sama dia akan berjumpa di belakang ni nah, ha, yang cikgu bulatkan tu ha, dia akan jumpa juga masuk juga oksigen ya, tapi dia tak adalah deria bau deria bau tak ada deria bau hanya boleh kita hidung melalui hidung awak awak tutup hidung awak nak bernafas ikut mulut tak ada masalah ha, tapi kotoran banyak masuk tapi awak tak boleh bau lah sebab dia, di situ dia tidak ada reseptor bau ataupun kita panggil sebagai sel deria bau tak ada di situ Okey, Uh, struktur hidung kita ada hidung ialah organ deria bau bau merupakan bahan kimia yang wujud dalam udara apa-apa saja bau busuk ke bau wangi ke itu depend pada seseorang ada orang kata ni bau wangi ni bau busuk ada orang tak suka bau ni ada orang suka bau ni ya eh? ha, bau itu wangi dan busuk itu satu benda yang subjektif lah okey lebih kurang 10 juta sel deria bau terletak di bahagian atas rongga hidung kita 10 juta sel deria bau nampak hmm. macam kecil saja hidung ya tapi dia punya sel deria bau dia sangat banyak ya ha ini manusia kalau haiwan yang dia bergantung kepada contoh macam anjing kucing ya yang dia bergantung kepada sel bau dia ataupun dia bergantung kepada hidung dia untuk mengesan bahaya di sekeliling atau untuk mengesan makanan di sekeliling dia so dia lagi banyaklah lagi banyak dia punya sel deria bau dia Okay. fungsi sel deria bau. Sel deria bau amat halus dan diselaputi dengan lapisan mukus. Ha, sangat halus. Ha, diselaputi dengan lapisan mukus. Kemudian, bahan kimia dalam udara akan melarut di da dalam lapisan mukus ini dan merangsang sel deria bau untuk menghasilkan impuls saraf. Ya, maksudnya di sini, bahan kimia dalam udara melarut. Dia akan larut dalam lapisan mukus ni. Mukus ni macam cikgu sebut tadi itulah. Ha, dia macam suatu macam hingus tu kan. Dia dia, dia, dia boleh melarut dia dalam dia dalam bentuk cecair. Dia melarut dan dia rangsang kita punya sel ataupun reseptor bau kita untuk menghasilkan impuls saraf. Impuls saraf tersebut akan dihantar uh, melalui kita punya uh, saraf ke otak. Impuls saraf kemudian dihantar ke otak untuk ditafsirkan dan seterusnya ditentukan jenis bau ok, ha, ditafsirkan seterusnya ditentukan jenis bau-bau apa pasaraf yang tadi tu yang dihantar ke otak, macam biasalah apa-apa sahaja yang sampai kepada kita punya reseptor sama ada reseptor reseptor mata kita ke reseptor telinga kita reseptor bunyi, reseptor cahaya ke kan ha, so, reseptor bau ke ha, semua tu akan sampai ke otak kita untuk ditafsirkan Okey habis untuk bau eh, bau tu kita terus masuk kepada lidah. Okey, lidah kita ada uh, adalah deria kita yang keempat ya. Deria kita yang keempat adalah lidah. Okey, ini adalah bahagian lidah ya yang dilukis secara detail di sini. Yaitu yang pertama kita ada liang. Ya. Liang ha, liang ni yang warna kuning ni, dua ni, tengah ni. Dan kita ada sel penyokong, sel penyokong ni yang warna pink ni di sebelah liang tu liang tu di tengah-tengah dia and then reseptor rasa reseptor rasa kita terletak pada kita punya liang ya, di tengah-tengah ni ya, warna kuning ni so di situ ada kita punya reseptor rasa reseptor rasa ni warna kuning ni yang awak lihat ni ada satu yang kecil yang kecil ada satu dua tiga empat lima ya, di bahagian lima ni and then then dia ada saraf ha, saraf di bahagian belakang ni saraf ni terus ke otak. Yang ni hujung, hujung kita punya lidah ni di sini yang cukup bulat kan ni. Ha ni hujung lidah kita. Ha. Hujung ni, ha ni hujung ni. Bahagian belakang, ha yang itu adalah kita punya saraf ada saraf sambung terus pergi ke otak. Otak akan tafsir apakah yang kita rasa tu ya eh? Ha ni reseptor rasa. Reseptor rasa buat warna kuning-kuning sekitar-sekitar itu. Struktur lidah kita ada lidah adalah organ deria rasa terdapat bintik kecil dikenali sebagai papila pada permukaan lidah ada banyak bintik-bintik kecil kan yang kasar pada bahagian lidah kita ni ya apa fungsi dia diselaputi oleh beratus-ratus tunas rasa ha tak macam tadi ya tadi berjuta ini beratus-ratus tak adalah sebanyak kita punya bau tadi ya deria bau kita okey ha, so ada beratus-ratus tunas rasa pada bahagian ni bahagian lidah kita tu atas tu eh yang bahagian kasar bahagian bawah tak ada eh? bahagian bawah tu lembut tak ada setiap tunas rasa pula mengandungi 10 hingga 50 reseptor rasa ha tunas rasa ni yang nanti kita akan pergilah ada berapa ada lima tak salah cikgu tunas rasa kita eh okey okey sorry tunas rasa reseptor ini dapat mengesan lima jenis rasa asas iaitu mas manis masam masin pahit dan dan umami tak silap cikgu eh ha, umami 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 ni apa dia ni ha umami dikelaskan sebagai rasa asas ngada reseptor rasa boleh mengesan rasa umami saja ha, ha dikelaskan sebagai rasa asas kerana terdapat reseptor rasa yang dapat mengesan rasa umami saja rasa asas ya eh? ha, rasa asas ni rasa yang biasa je ha dia tak boleh rasa yang pelik-pelik pahit masin ha dia tak boleh rasa itu Hal ini sama bagi rasa asal yang lain seperti manis, masin, masam dan pahit. Kalau tak silap cikgu, umami ni ya, dia rasa sedap. Sedap. Berbeza, dia macam dia rasa sedap uh, umami. Ha, ini rasa pahit yang kita yang biasa masin, uh, manis, masin, masam, pahit. empat nah, ni yang biasa lah. Okay. Rasa umami dikaitkan dengan rasa lazat. Yes, yang cikgu-cikgu sebut tadilah rasa sedap rasa lazat ya. Eh? Ha. So ada lima rasa umami tu termasuk yang last kali ni lah umami. Umami ni atau rasa sedap atau rasa lazat seperti rasa daging dalam sup atau rasa bahan penapaian seperti keju dan cendawan ataupun rasa MSG. MSG ni adalah uh, kita dalam bahasa pasar dia awak kata ajinomoto. Ha, ajinomoto kan banyak ajinomoto dia rasa lagi sedap makanan tu. Okay, so fungsi tunas rasa apa fungsi tunah rasa ataupun uh, kita punya bahagian-bahagian yang terdapatnya kita punya reseptor rasa tu pada tunah rasa kita. Masin, masam, pahit, manis dengan umami tu. Semasa bahan kimia-bahan dikunyah, sebahagian atau semua bahan kimia dalam makanan lazimnya melarut dalam air liur. Ha? Dalam amylase liur ataupun kita panggil enzim air liur kita. Ya, dia akan larut dalam tu. Ya, bila awak makan tu, awak akan kunyah dulu. Tak boleh makan telan terus ha, tercekik lah kan awak tak akan dapat rasa apa-apa lah sebab tu bila kita makan tu hmm, sedap awak kunyah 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 supaya rasa tu dia melarut dalam kita punya tunas rasa ha, kita boleh rasa okay, bahan kimia terlarut ini akan meresap ke dalam tunas rasa melalui liang atau reseptor rasa di dalamnya dan menghasilkan impas saraf bahan kimia ni tadi makanan kita adalah bahan kimia apa saja awak makan semua itu adalah bahan kimia bahan kimia, bukanlah bahan kimia membahaya eh? bahan kimia glukos ada, karbohidrat ada, protein ada itu semua adalah bahan, bahan-bahan kimia yang semula jadilah ataupun secara organik, itu organik di dalamnya menghasilkan impas saraf ya? melalui liang dan merangsang reseptor rasa menghasilkan impas saraf bahan kimia itu larut dalam uh, kita punya tunas rasa ataupun dia meresap dalam tunas rasa melalui liang tadi, yang cikgu tunjukkan bahan liang tadi dan dia akan merangsang reseptor rasa di dalamnya menghasilkan impas saraf. Impas saraf kemudian dihantar ke otak dan ditafsirkan sebagai rasa-rasa yang kita sebutkan tadi eh. ya. Okay, kulit. Ha, kulit ni kita pernah sentuh tak silap cikgu ya? Eh. Ha, kita pernah sentuh, mungkin awak dulu masa sekolah dulu, sekolah rendah mungkin ada yang eh, disentuh tentang kulit ni. Okey, kulit bahagian atas kita ni, ah, eh. ha, bahagian atas ni kulit kita ni dia ada beberapa reseptor yang dia boleh kesan. Ada lima reseptor yang dia akan kesan. Yang pertama adalah reseptor sakit. Reseptor sakit berada pada bahagian atas sekali. Reseptor sakit sangat penting. Dia tak boleh berada pada bahagian bawah. Dia kena berada pada bahagian atas sebab dia sangat sensitif. Awak sentuh sikit, dia akan rasa. Kena jarum cucuk jarum sebab tu orang takut nak mencucuk. Sebab sakit. Sebab reseptor sakit tu berdekatan ataupun sangat hampir dengan kita punya kulit ya. Mengkesan rangsangan sangat kulit berasa sakit. Reseptor sejuk, ha, kita boleh rasa sejuk. Sejuk berada di bawah sikit daripada sakit. Reseptor haba, kita boleh mengas, me, mengesan panas lah. Ha, dia dia punya kedudukan dia berada sedikit bawah daripada sejuk kan. Kemudian reseptor sentuhan, mengesan rangsangan sentuhan pada kulit. Ha, ni orang pegang kita, kita rasa. Ha? Kalau kita pegang dalam keadaan yang sikit sangat kan Kita sentuh sikit kan tak perasan Dia bahagian kulit ni dia ada bahagian yang sensitif Ada banyak reseptor Reseptor-reseptor uh, reseptor yang disebutkan tadi kan Ada banyak reseptor dan ada kurang reseptor Ya ha, Kalau bahagian-bahagian kulit yang tebal macam tapak kaki, macam kita punya uh, apa siku kita, uh, yang itu kurang reseptor, ya dia kurang reseptor kita. Okay, reseptor tekanan mengesan rangsangan tekanan dikenakan pada kulit. Ha, tekanan dia macam payah sikit lah. Dia macam tekan. Kita kena tekan kuat, baru kita akan rasa reseptor tekanan. Sebab dia berada di bahagian yang bawah lah. Bahagian kulit kita. Kulit kita ada dua, ada tiga bahagian iaitu dermis, epidermis. Eh. Epidermis bahagian atas kulit. ya, Bahagian atas kulit. Dan kita ada dermis bahagian tengah. Kemudian bawah tu ada lapisan lemak. Ha, kalau awak belah ni, awak akan nampak tiga lapisan lah. Haa. Okey. Uh, teruskan kulit kulit alih organ diri yang paling besar dalam badan manusia ialah kulit. Semua bahagian badan kita diselaputi oleh kulit. Tak ada bahagian yang tu tak ditutup oleh kulit. Ya. Yeah. Kulit manusia terdiri daripada lapisan nipis di bahagian luar dikenali sebagai epidermis. Luar ni epidermis, ya. Yeah. Bahagian di dalam tu dipanggil dermis. Bawah dermis ada lemak kita. Okey. Kulit mempunyai 5 jenis reseptor yang mengesan rangsangan yang berbeza pada kedudukan yang berbeza. Ini cikgu dah sebut tadi ada 5 jenis reseptor kita. Yang pertama, sakit. Yang kedua, sejuk. Yang ketiga, kita ada reseptor uh, haba. Kemudian kita ada sentuhan. Dan kita ada tekanan. Yeah. So ada 5 reseptor pada kedudukan yang berbeza eh, pada bahagian kulit. Yeah. Dia ada berbeza. Okey apabila reseptor pada kulit dirangsangkan impuls saraf dihasilkan lalu dihantar melalui sistem saraf ke otak untuk ditafsirkan dan menghasilkan gerak balas yang sesuai okey reseptor pada kulit dirangsang impuls saraf dihasilkan lalu dihantar melalui sistem saraf ke otak untuk ditafsirkan untuk menghasilkan gerak balas yang sesuai so ini adalah benda yang biasa ya yeah. so apabila kita rasa kan impuls uh, a reseptor tu akan kesan ya yeah, rasa tu reseptor, uh, rasa apa rasa sakit ke apa And then dia akan hantar ke kita punya sistem saraf kita dan terus masuk ke otak, otak akan tafsir dan menghasilkan gerak balas dan sesuai. So, apa yang kita nak buat apabila kita berada pada situasi itu? Kita rasa sakit, kita buat apa? Kalau kita rasa sejuk, kita buat apa? Ha, tutup, kita dan sebagainya. Kalau kita rasa ha, kena haba macam mana, ha, kita akan menjerit ke, rasa sakit ke. Ha, so, itu semua. Rasa panas apa, buat apa, buka baju dan ha, sebagainya. Itu semua adalah gerak balas-gerak balas yang sesuai apa yang akan kita buat. Okey, kita terus ha, mekanisma mekanisme ni semua sudah eh? Ha? cikgu dah sentuh dah hari tu. Okey. Ha, ini kepekaan kulit pada bahagian badan yang berlainan terhadap rangsangan. Okey, kepekaan kulit terhadap rangsangan bergantung kepada bilangan reseptor dan ketebalan epidermis kulit. Okey, macam cikgu sebut tadi lah. Bilangan reseptor bergantung kepada ketebalan epidermis kita. Bergantung kepada kita punya bahagian luar kulit kita ni. Ha, semakin tebal Semakin kurang bilangan reseptor Semakin nipis kulit kita ni Contoh macam kita punya sini Bahu ni kan ha, Nipis kan ha, So, di sini Dia banyak reseptor ha, Kita sebab tu kita akan rasa sakit Apabila terkena eh? Contohnya hujung jari sangat peka terhadap sentuhan Kerana di hujung jari terdapat bilangan reseptor sentuhan yang banyak Dan epidemis yang nipis hujung jari kita eh? So, ini sangat peka dengan uh, sentuhan Sebab kita ada banyak reseptor di sini Sebab kulit kita nipis eh? lidah hidung dan bibir juga sangat peka terhadap sentuhan. Ha lidah ini pun sama jugalah. Semua ni adalah bahagian-bahagian yang ada epidemis yang nipis. Siku, tapak kaki dan belakang badan pula kurang peka terhadap sentuhan sebab kita punya epidemis kita tebal pada bahagian-bahagian tersebut. so ini contoh dia ha. Ah ni sakitlah. Cucuk-cucuk siapa tak siapa yang suka cucuk eh semua orang tak suka cucuk. Sakit. Ha, ini pula kawasan berbeza lidah peka terhadap rasa-rasa tertentu. Yang ini yang ini biasalah ni, ini, ini tahu dah. Bahagian depan ni rasa manis. Okey, bahagian kiri dan kanan tepi ni dia ada rasa masam, ya. Yeah. Kemudian bahagian tengah-tengah ni adalah rasa umami, rasa lazat. Ya. Yeah. And then masin tepi ni sikit je kiri dan kanan. And then bawah ni di atas masin tu kita ada masam. Bahagian belakang sekali kita ada pahit ya. So itu adalah bahagian-bahagian yang terdapat pada lidah. Okey, so cikgu tak nak terang banyak sangat di sinilah. Kita boleh tengok saja situ. Okey. So kita berhenti takat tu dulu. Ha, awak dah kenal semua yang berkaitan dengan lima uh, uh, deria kita. Nanti cikgu akan masuk lagi tentang uh, tentang subtopik yang lain pula uh, pada video yang akan datang. Ok, so uh, latihan cikgu akan bagi nanti, cikgu akan bagi kemudian lah bila uh, cikgu uh, nak dalam dalam grup telegram tu cikgu akan bagi latihan. okey itu saja. So, kita jumpa lagi bila video akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.